Saya adalah bumi dan saya adalah natural. Saya menjadikan alam yang selesa dan cantik untuk mereka tinggal. Suatu masa dahulu, air yang segar dan suasana yang indah. Malah sekarang, semua itu telah berubah kerana saya kini telah dicemari dengan perbuatan mereka yang keji. Ia menjejaskan banyak ekosistem di sini. Isu pencemaran alam sekitar merupakan masalah yang menjadi liputan utama akhbar masa kini dan ianya semakin serius sejak akhir-akhir ini. Pencemaran merupakan kemasukan bahan pencemar seperti bahan kimia, hingar, haba, cahaya dan tenaga di alam sekitar. Apakah punca pencemaran ini berlaku? Antara punca-puncanya ialah, yang pertama, sikap tidak bertanggungjawab individu maupun sesebuah organisasi dalam pencemaran. Sebagai contoh, aktiviti ekonomi seperti pembukaan kawasan perumahan dan perindustrian yang baru diperlukan. Yang kedua ialah penguatkuasaan undang-undang yang lemah, seperti pihak kuasa tidak memberi apa-apa hukuman kepada masyarakat yang tidak bertanggungjawab. Dan punca yang terakhir adalah menggunakan kenderaan bermotor. Kenderaan bermotor menghasilkan gas yang berbahaya, iaitu gas monoksida yang dapat membunuh semua orang dan boleh mencemarkan persekitaran. Apakah kesan-kesan jika masalah ini tidak dibendung? Antara kesan-kesannya ialah, yang pertama, kerosakan tumbuhan. Yang kedua, kekurangan sumber makanan dan ekonomi. Yang ketiga, menjejaskan kesihatan manusia. Yang keempat, kenaikan suhu bumi. Yang kelima, menyebabkan penipisan lapisan ozon. Yang keenam, terjadinya pemanasan global. Bagaimanakah cara untuk mengurangkan masalah ini terus berlaku? Antara caranya ialah mengadakan program tentang alam sekitar kepada masyarakat. Yang kedua, mengurangkan kenderaan jalan raya seperti menggunakan pengangkutan awam atau berkongsi kenderaan dengan rakan. Yang ketiga, menjaga kebersihan alam sekitar. Sebagai contoh, mengadakan aktiviti gotong royong atau sebagainya. Saya harap semua pihak berganding bahu untuk menjaga alam sekitar supaya tidak tercemar lagi. Oleh itu, ayo sama-sama selamatkan planet. Save our planet.